Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya untuk tidak melengahkan masa dan memberikan ruang yang lebih luas kepada ustaz untuk berbicara, saya dengan ini menjemput mempersilakan Ustaz Zaidros, Al-Fadil Ustaz Al untuk bersama-sama mulakan tazkirah pada petang ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya al wal mursalin. Habibina maulana qudwatina uswatina sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du yang kita muliakan saudara pengerusi majlis kita pada petang ini. Yang kita kasihi seluruh soh kepimpinan Ahli kuasa Masjid Merbau Batah Kuala Terengganu <tuh> Para imam, para bilal, hadirin, hadirat Tetamu Allah semua Kita panjatkan syukur Kehadratillah SWT Dengan limpah kurnia kita dapat berkumpul petang ini Majlis Isptar Ramadan Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini Menjadi perkara yang baik yang akan ditulis di dalam buku amal kita insyaallah memberi kebaikan bagi hidup kita di dunia Terus kepada akhirat yang maklum Program atau pengisian kita pada petang ini Ialah ceramah iftar Ramadan Ya ini kita berkuliah atau berceramah Atau tazkirah dahulu sekejap Sebelum sama-sama nanti kita Sama-sama berbuka puasa Kemudian menunaikan solat maghrib Berjemaah insyaAllah <tuh> Dalam surah Al-Baqarah ayat 186 A'udzu billahi Firman Allah Subhanahu wa taala: "Fa idha sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib. Ujibu ud'a'an fa astajibuni wal yu'minu bi la'allahum yarsyudun." Maksudnya dan apabila bertanya hamba-Ku tentang diriku Maka sesungguhnya aku ini dekat Ujibu aku memperkenankan wata Akan doa, akan permintaan Orang-orang yang bila mereka itu meminta kepada aku Maka Tunaikanlah segala perintah aku Dan berimanlah kepada aku pasti kamu akan menjadi orang-orang yang betul. <tuh> dalam adis, dalam ayat ini selepas Allah menceritakan hukum-hukum berpuasa. Kata ulama inilah ayat 186 surah al-Baqarah tentang puasa tapi tidak menyebut ayat puasa. Eh. Ayat ini tentang puasa tapi tak sebut puasa. Ayat sebelum ayat dia juga tapi sebut puasa neh Ya ayuhan ladina amanu kutiba alaikumusiyam neh wahai orang-orang yang beriman diwajibkan atas kamu berpuasa Allah sambung lagi ayyama ma'duda neh bulan yang wajib puasa itu hanyalah satu bulan hari-hari yang terhitung saja bukan sepanjang tahun Allah sambung lagi faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatu min ayyamin ukhar Nah barang siapa di kalangan kamu yang sakit ketika berpuasa maka dia tidak mengapa berbuka dan ataupun tidak berpuasa kerana sakit. Kemudian Allah cerita lagi Syahrul Ramadhan unzila bihi al-Quran. Bulan Ramadan ini bulan yang diturunkan ayat Quran, neh. Ah, nuzul Quran. Kemudian diperingatkan lagi famankan minkum maridun barang siapa di kalangan kamu yang sakit. Neh. Kemudian Allah sebut lagi yuridullah bikumul yusra. Allah jadikan puasa ini bukan nak suruh kamu lapar, tak tahu ke benda susah kamu dah. Neh. Ha, tapi Allah nak yusra, nak bagi kemudahan dalam beribadah. Sampai pada ayat ini wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qari. Dan apabila hamba-ku bertanya tentangku, neh, maka sesungguhnya aku ini qari, sangat dekat. Dalam kitab-kitab tafsir meriwayatkan sahabat Nabi bersama Rasulullah SAW ada di dalam satu perjalanan. Bila sampai kepada naik bukit atau turun bukit, mereka bertakbir. Tepi ramai-ramai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir lah. Eh? Dengan suara yang tinggi. Lalu Nabi SAW menegur. Allah yang kita seru ini, dia bukan jauh. Allah yang kita seru ini dia bukan pekak telinga tak dengar dan sebagainya. Tapi Allah sungguh-sungguhnya sendir yang kita seru ini dekat dengan kita. Qarib maknanya dekat. Dibacakan ayat ini. Neh, maknanya tidaklah kita kalau memanggil Allah dengan tepik. Batu kali kita berdoa tidaklah tepik. Neh, kita baca Quran tak sampai tepik. Neh, sampai kepada bacaan yang perlahan-perlahan bismillahirrahmanirrahim sampai pada bacaan jahar semayang maghrib semayang isya semayang subuh dan imam ya bismillahirrahmanirrahim itu dipanggilkan jahar ada tepik tepi ni wah wah macam orang tak tahu ke benda nah, jadi nabi tegur takbir ketika turun bukit bertakbir ketika naik bukit tetapi tidaklah tepi nah bertakbir macam biasa kerana apa ambil aja satu ayat yang kita telah dengar tadi Wa iza sa'alaka ibadi anni dan apabila telah bertanya hamba-ku daripada diri aku ini jauh ke dekat dengar ke tidak ada satu lagi riwayat seorang badui bertanya Allah ni jauh ke kita nak tepik kalau Allah tu dekat kita bisik pada anda neh ha fa inni neh maka sesungguhnya aku yang kamu tanyakan itu qarib jadi kita bila bertanya dan memang pertanyaan ini berlaku Ramai juga orang bertanya di mana Allah? Neh, di mana Allah? Neh? Ha. Sebelum turunnya surah Al-Ikhlas, kul huwallahu ahad, pernah orang-orang kafir Quraisy mari tanya, Allah itu di mana? Allah itu bagaimana? Allah itu daripada jenis apa? Nampak? Ha, apa sifat-sifat Allah yang kamu sembah? Neh, pernah ditanya Allah itu di mana adanya yang kamu bersembah kepadanya? Adapun berhala yang kami sembah ada di rumah berhala tanya gitu. Kami sembah berhala, berhala tu nampak ada kelih. Nah, ada cokoh. Mu sembah Allah, dia mu kata Allah tu Tuhan, dah mana? Kat mana duduk? Ha, nah, tanyanya orang, orang musyrikin, orang orang kafir. Dan ada yang bertanya, min aina huwa. Allah ni jenis gua ni. Aa, huwa min zahabin awfidlah. Ya Rasulullah, Tuhan mu kata Allah tu dia jenis apa? Kalau berhala kami ada buat daripada batu, ada buat daripada kayu, ada buat daripada temaga, ada buat daripada seming dan sebagainya. Jadi Allah ni daripada apa? Adakah Allah daripada perak atau daripada emas? Lalu turunlah <tapi> firman Allah, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yali wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nah. Ha. Maka kesinambungan daripada itu, ayat ini memberitahu apa yang manusia suka bertanya di mana Allah? Allah itu duduk di mana? Atas gunung ke? Atas langit ke? ni kori. Ada ayat-ayat yang lain, Nabi yang menjawab. Tapi dalam ayat ini, Allah yang menjawab. Supaya lebih kemah apa yang sampai ke dalam hati manusia. Kalau Rasulullah yang jawab, macam Rasulullah pelawak. Rasulullah reka dirinya, pakat dengan geng-geng dia ni. Dak ni kori, maka sungguhnya aku, kata Allah. Ini daripada Allah langsung, kori pun yang sangat dekat. Baik, Pertanyaan di mana Allah Soalan itu kalau sama Di mana Allah soalan itu sebenarnya tidak betul Eh Kerana bila kita bertanya di mana Aina itu Nampak Asyara ilal makan Dia menunjukkan kepada tempat Eh ha, Kalau kata di mana bapamu Ada di negeri Mokah ha, Tempatnya nama Mekah. Di mana malaikat Maka kita kata di atas langit Kerana dia penduduk di langit Eh di mana Kaabah? Kita sebut di Masjidil Haram. Neh. Lepas tu Allah ini dia dekat dia, dia dekat dengan kita. Kalau kita kata Allah itu ada di atas ni, atas ni jadi dak kena dah. Nampak? Ha. Datang dalam Quran ayat mutasyabihah. Ar-Rahmanu 'ala ar Shistawa. Neh. Awak dia jadi kemelut, jadi duk balah ngan ni Neh. baloh tu pasal dak mengaji. Neh. Pasal dak mengaji, tak ada ilmu. Macam ada erti ya, ikhfa hakiki. Nah, dia balas juga ada tiga orang. Ha tu kata gitu ni kata gini. Tiga-tiga dah betul belaka. Dah panggil tu guru tajwid ah begini, dengungnya begini. Nah, ha kol tu bahan kol kol-kolah. tu <gitu> kol-kolah. Ha tu kata dak ikhfa tu bermati pula dak. Nah, ha tu kata alik lang, alik lang jumpa dengan lang, al no alik lang jumpa dengan wa tu kol ha, ikhfa tiga-tiga dak tu. Kenapa? Kerana, Kerana tidak ada ilmu. Faham? Ha. Jadi kalau datang kepada kita satu ayat Sama ada kita sampai pada bacaan ayat tersebut Atau ada orang yang membaca dalam YouTube ke TV dan sebagainya Atau dengar ada orang ngajar dia sebut Ar-Rahmanu ala al ar Tuhan yang bernama Rahman Terjemah ni Ada atas Aras istawa Maka cukup kita beriman saja Nampak lagi? neh Hak wajib kita beriman saja Nah, kerana ulama salaf dia pakai tabwi serah kepada Allah. Nah, ayat ini kita beriman kerana datang di dalam al-Quran. Tak boleh tolak. Ar-Rahman Al ala arsy istawa. Tuhan kalau terjemahlah, Tuhan yang bernama Rahman di atas arah atau atas arah istawa. Cukup cakap tu. Nah, leni dak, leni dia pergi pandai-pandai gitap si. Allah yang bernama Rahman atas arah duduk. Ha ni masalah. Situ salah tu. Dah, tinggi kata duduk. Dah. Tidak ada sebut dalam Quran duduk. Kalau duduk dalam Quran jalasa. Kita pandai-pandai tafsir Quran bukan dengan ilmu sedia tempat duduk dalam api neraka. Nabi sebut jelas man fasaral Qur'ana bi ghairi ilmin barang siapa memandai-mandai tafsir ayat Quran tidak ada ilmu tafsir fal yataba waqna adahu minan nar maka sedialah akan tempat duduk dalam neraka. Maknanya masuk neraka. Neh. Ha, jadi kalau orang tanya kita apakah makna, kita jawab Ar-Rahman ala al-Shistawa artinya Allah yang bernama Rahman Atah arah Istawa. Tak boleh terjemah dah. Nampak? Ha, itulah jawapan yang paling betul. Dah. Dah kalau tanya lagi, kita akan ikut ulama tafsir jawab. Kita sampai kitab tafsir besar-besar, tafsir Ibnu Katsir, tafsir al aa, apa benda tafsir Kabir Syekh aa, apa benda Imam Fakhrur Razi, tafsir Imam Al-Qurtubi dan seumpamanya. Siapa ayat ni dia kata guna? Eh? Allahu a'lamu bi muradihi. Allah lebih mengetahui dengan maksudnya yang sebenar. Nah, ne kami beriman dengan ayat ini, dak, ne dan kami serah maknanya kepada Allah. Sampai pada ayat nah A ha, yadullah fauqa aydihim kalau terjemah Melayu tangan Allah atas tangan makhluk Allahu a'lamu bimuradihi Allah yang lebih tahu apakah makna yang sebenar kami beriman wa nu'minu bihi kami beriman dengan ayat ini jadilah kita golongan yang selamat daripada kalangan ulama-ulama salafus saleh faham ha jadi dalam ayat ini menyebut fa inni qarib bukan Allah dekat mana ada toko depan tapi kalau bini kita ada dekat bini kita ada jauh kita faham bini ada dekat ada jauh ada jauh apa maksud dia tu bini dia ada Johor kalau dia jawab bini dia ada dekat ah balik ke pelang dah faham ah tu makna jasad datang jauh pergi jauh datangnya dekat Allah dekat itu bukan dengan jisim. Nah, ha. dah Allah ni guna laisa kamislihi syai' Nak Tidak ada sesuatu sempam Allah. Orang duk mengaji sifat 20, nak mukhalafatuhu lil hawadis. Bersalahan Allah dengan makhluk yang baru ada ini. Nah. Ha. Maka mintaklah kepada Allah. Nak? Ha. Bila aku dekat, nak? Ha. Minta kepada Allah. Allah ni beza dengan kita mukhalafatuhu lil hawadis ni. Dari segi minta ni. Nah, kan kita katalah Allah ni mukhalafatuhu lil kalau kita ngaji sifat 20. Tak sama dengan makhluk. Dan makhluk dalam bab mitak gua ni Allah lagu mana begini. Makhluk ni kalau kita mitak dia okey, tapi kalau acak ngak mitak dia marah. Ha, itu beza ni. Allah ni kalau kita dak mitak dia marah. Ha, nampak tak takhalluf? Perbezaan di situ. Nampak tak laisa mislihi syai. Nah, kita makhluk mitak tak, kalau banyak-banyak minta orang marah Marah tak? Marah Eh, dah cari minta, anak minta dengan ayah Ayah baru duduk pasang wayar nak pasang kereta Pak ayah itu sekian ya? Ayah dah oh, hawa minta dah Ayah pun teluk kau cek wis sekian ya? Dah dah lima minit balik pula Ayah lima ria Nak beli yoyo pula Pak Ambo tak ada Dah dalam dua minit sekian ya? lima ria pula Nak beli benda Beri juga Ha, ni boleh bayar suti Dah dah 3 minit main bola minta pun <tuh> <tuh> kata khapuk we cuti. Faham lagi. Dengar hak paip masuk kereta dama tak dai. Nak minta pula satu. Marah ha. Nah, ha, sekali dua dah arah lagi. Allah ni dah minta marah. Ah, ha, nampak? Malam yas'alillah <tuh> yaghdab <tuh> alaihi. <tuh> Hadis sahih. Siapa yang dak minta dengan Allah, Allah marah dia. Allah murka kepada dia. Ha, kenapa? kerana apa? Kerana dia ingat, kita duk ingat dia ni miskin. Faham? Dia ni tak ada petis macam ayah kita. Nah, macam kerajaan, kalau kita minta kali dua, we ya. Nah, ha, ha dua tiga kali minta, ni kenyak kita balik, Kena bayar pula. Nah, ha, Allah tak minta, marah. Ha, minta, minta. Dah yang tu tu lening kan tu imam tu imam. Kalau dia nak berdoa, dah ha, lening banyakkan tu imam dia kata gua ni. Dia baca satu ayat, Napa ud'uni astajib lakum. Sebelum berdoa betul tak? Kaji dengar tak? Neh. Ha. Arti ayat itu mintalah kepada aku kata Allah, aku garanti akan perkenan. Dalam ayat itu maksud Allah wajib dan garanti tunaikan. Neh. Ud'uni itu syarat. Meminta kepada aku astajib lakum. Jawabnya aku mesti perkenankan garanti bukan main-main bukan persentih 50% 60% dah garanti tahu mana garanti daripada ayat astajib itu astajib tu astafilu kalau wazan dia astajibu be di situ mesti baca dengan dhamma bu mesti bunyi gitu nah astafilu astajibu nah fi'il mudhari okey ha ha astajibu. Tapi dalam ayat ini dia sukun. Nampak? Dia hazahkan huruf ya temu dengan ba, ba tu diberi baris sukun. Dalam ilmu tafsir maksudnya mesti. Faham? Astajib mesti Allah berkenan. Tidak akan sia-sia dah. Kalau astajibu boleh jadi Allah akan perkenankan. Ha, ud'uni lakum Ha, itu lain makna lah kepada aku. Mungkin aku akan perkenankan permintaan kamu itu. Tapi datang dalam Quran bukan astajibu. Astajib. Mati huruf ber dengan sukun. Maknanya. lah kepada aku. Mesti aku beri. Ha. Nampak? Dalam kata mesti tu kita tak minta lagi. Tahu tak. Malah apa? Pasal tak kuat keyakinan kita dengan Allah. Kita kuat dengan dengan dunia, dengan makhluk. Tak? Ha dengan makhluk kuat sangat. Neh, cahaya juga, cahaya juga. Dok tunggu-tunggu minyak. <coughs> ha, kuatnya kita dengan makhluk. Nah, daripada beranak dapat masuk kubur kena tipu atas darat akhir sama-sama. Nah. -sama. Ha, siapa yang kuat kepercayaan dengan Allah, Allah ni tidak pernah menipu. Nah, ha. Cuma dia pun pertikai balik. Mesti ke mana Ustaz? Tak, saya minta Ha, naik gaji, naik pakat pakak 10 tahun dah, dah naik-naik pun pakak. Faham? Ha, ha gua ni astajib mesti Tuhan perkenang. Dengar baik-baik. Makna Allah perkenang itu mengikut cara Allah, bukan cara kita. Faham lagi? Allah makbul cara dia. Allah makbul cara dia gua ni tiga cara. Faham? Ha. Nabi kata mamin muslimin, tidak ada seorang Islam Kenapa? Ya da'u bidakwatin. Meminta akan satu permintaan. Laisalahu fihi ismun. Permintaan yang bukan dosa. Wala qati atur rahim. Permintaan bukan nak baloh. Tak? Ha. Illa ayyastaji balahu. Melainkan Allah akan perkenankan baginya. Tak? Allah akan beri kepada dia. ah bi ihdas salas. Dengan salah satu dari tiga cara. Maknanya Allah berkenan, Tapi salah satu dari tiga cara. Cara pertama, Ima an jalalahu ma amin ta'watihi. Yang pertama, Allah akan beri apa yang dia minta Yang kedua, yu'akhirah lahu. Nampak? Ilal akhirah. Allah lambatkan apa yang dia minta itu di akhirat sana. Yang ketiga, au ayyashrifa anhu minasu mislah. Allah palingkan daripada diri dia keburukan yang berlaku seumpama yang diminta tadi. Apa maksudnya? Maksudnya Allah sentiasa makbul apa yang kita doa, apa yang kita minta, tapi salah satu dari tiga cara. Cara pertama, hak ni paling banyak berlaku. Apa yang kita minta, hak tu hak Tuhan beri. Baru ni nak tanya Contoh Ada tak kita berdoa atau imam berdoa kita amin Mana Allah mabarik lana fi syaban wa balighna Ramadan. Ya Allah ya Tuhanku Nak berkatkan kami dalam syaban Dan sampaikanlah kami Danglah kami dengan Ramadan. Ada tak kita berdoa itu ya. Dah makbul Makbul, makbul lagi Betul. Ha, kita tak apa kita duduk nampak bini dua tu bila boleh bini dua. Pak lagi. Hak makbul hari-hari kita duduk dia minta dia tu. dia tak lapar. Ha, duduk dengan hak bini dua dua ekor tu. Faham. Faham lagi ha tu. Kita nak pergi Kuala Lumpur kita baca doa tak? Naik kenderaan. Nak. Nah, bismillah tawakkal Allah ada orang baca doa gitu. Ada orang Allah masallim ni sabari, ya Allah selamatkan dalam perjalananku ini. Dah selamat dah kita. Ada lenyek di trailer. Berapa bulan kali KKL dah. Mama bakbo dah. Aku dah apa? Dia apa bini dua ekor tu? Dah <tuh> tunda tunda lagi. Nah, haa, tu. Nah, nah. Emma an yu an tu lahu nak minta watihi. Allah segera kan? Apa kan? Allah beri apa yang dia minta. Nah, ni wali banyak. Dulu kita bujang, minta tak nak nikah? Minta tak? Dah boleh tak bini? Ada. Lepas boleh bini, minta tak Anzuriak? Dah boleh tak? Ada, ha, dah. <laughs> <laughs> boleh tu dia absol macam kala minta boleh pas ke pas dak pergi Pas Dia tak ada motor minta boleh kena ang ada motor. Pas ada motor minta nak makan kereta boleh Asia. Nah, ni banyak sekali. Nah, minta banyak apa pas kala ni dak bahan tanah lagi. -tana. Nah, ada Allah babo tu. Nah, orang lain bang kopi beribu orang itu kopi. 2019 sampai 2022 dak. Nah, tak boleh apa tak boleh Tak baca teleking Tak boleh mandi Tak boleh tu Tak boleh tayamu Tak boleh tengok Tak boleh apa Tanah tengah malang Tak nah, Beribu mati Kita cokoh hidup Tak nah, Tak apa Tak eh, makbul lagi okay, Rasa tak makbul okay. lagi Tak makbul korok pun hidup Tengok-tengok Tak Orang lain mati kerah Jilat cok Nah Yang kedua Wa ayu akhirah <tuguh> lahu akhirah Allah tak beri di dunia Allah beri di akhirat Ha ni ramah juga umat Islam berdoa, umat Palestin berdoa. Nak beri kemenangan, tak beri kemenangan. Menang Syi'a juga, menang Yahudi juga. Allah simpan kemenangan abadi, syurga yang abadi penuh nikmat di akhirat. Betul tak? Ha? Nah. Ha. <tuh> Dan yang ketiga, an yasrifa an ghuminas su. Kita minta kebaikan, Allah tak beri kebaikan. Kita minta naik pakak, dak naik pakak. Kita minta naik gaji, dak naik gaji. Kita minta apa benda benda lah rumah, dak wi rumah. Rupanya ditukar, dipalingkan daripada musibah. Faham? Kita naik kereta, naik motor, lori babah, bahang kereta belakang mati lima beranak. Kita depan oh becok aku. Kita dalik sikit eh bahang orang belakang. Rupa-rupanya kita pernah minta satu masa dulu Suatu yang Allah tak beri ke kita Kita ada minta satu benda hajat Allah tak tunai hajat tu Allah selamatkan kita hari ni daripada bahan lori Kereta belakang ni Faham lagi? Itu okay? ha, contoh Allah palingkan daripada satu keburukan Sebab kita pernah berdoa minta satu hajat Allah tak beri hajat tu Allah selamatkan kita dari satu keburukan Banyak tak kita terlepas dari keburukan Omong-omong kita ni Banyak tak? banyak ada yang kita sedar ada yang kita tak sedar kita litah dua kaki jalan barulah terus selalu lalu ke belakang kalau Allah buat sama tepuh mana ha dia lalu kita pun digigit atas kau daun dia paling cak ya siung baik keting nampak 15 minit kalau tidak ICU tahlil tu nak tapi Allah buat kita pergi dulu terus selalu belakang kita dah ada malam kau upu Ha lagi. Nah, ha contoh. Nah, lepas kebukang kebuk Nah, orang kita pegang tak kena orang lain pegang bahan Nah, ha. banyak benda tu kalau kita. Patutlah Allah akan perkenankan juga astajib tapi dengan cara Allah. Ha. Hmm. Ada orang dia minta naik pakak tiga kali maya ajak. Panggil orang surau orang sejik habis banyak ana tu air sigak kat dua watong habis. <laughs> minum kotak imam tok siok je keke -ke, mari mai ajak. Dah naik setara pakak. Nah, tiga kali dah. Peluang naik pakat, tiga kali panggil orang sejik. Tapi dia kata dalam hati pelawak juga tu imam ni. Tak kalau sekali boleh tahan Tiga kali mari mari ajak nak tang. Orang lain juga naik pakat. Aku dah naik tarang. Tapi Allah beri dia kesihatan. Pakat Allah dah beri. Allah beri kesihatan. Betul tak? Hak naik pakat tu, dua kali dah masuk hospital. Ha, masuk kali tiga ni ke? Oh. Nah, nah, banyak kek jatuh gitu gini. Nah, so jadi kalau kita muhasabah diri kita, sebenarnya penuh dengan perkara kebaikan datang daripada makbul doa daripada Allah berkenan daripada Allah. Ha. Fal yastajibu li wal yu'minu bi maka perkenankanlah perintah Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun hidup sebagai orang Islam dan jangan kamu mati Melainkan dalam keadaan Kamu menyerah kepada segala hukum Allah Jangan takwi hukum Allah Jangan pertikai Jangan condemn dan sebagainya Kita bersama semua dengan Islam Ketika Islam menang Ketika Islam kalah Ala inna al islam da'irah Faduru ma'al islam Ketahui <tuhui> dah olehmu Islam itu dia berputar Macam dengan kereta kita dia ada tayar kalau kita tengok tayar kereta kita kadang kita berhenti sumbu duduk bawah. Kadang kita berhenti sumbu dekat atas. Pang, Islam itu juga ada hari dia menang, ada hari dia kalah. Ada hari dia dipuja, ada hari dia dihina. Ketika Islam menang, kita bersama Islam, ketika Islam kalah, kita bersama Islam. Ketika Islam dipuji, kita bersama Islam, ketika Islam dibunuh beramai-ramai, kita bersama Islam. Pang lagi, paduru ma'al Islam. Ala inal kitabah sayap tarikon. Ala inal kitabah was sultan sayap Dan jaga-jaga nanti akan berlaku perbezaan pendapat pemerintah dengan Al-Quran. Faku numa kitab Maka kamu kena sentiasa bersama dengan Al-Quran. Nah, pemerintah kerajaan ikut Quran, kita ikut Quran. Kerajaan lawan Quran, kita ikut Quran juga. Kenapa? Kerana hidup kita ini, lampunya hanyalah Al-Quran. Man ja'al Al-Quran ha? amamahu, barang siapa letak Al-Quran di hadapannya, sadahu ilal jannah, Quran akan memimpinnya masuk ke dalam syurga. Wa man ja'alahu warah al-zahri, syakahu ilal nar, barang siapa yang letak Al-Quran di belakang, jadilah dia jalan dalam gelap, maka Quran ha? perjalanan itu menuju kepada api neraka Allah. Nah, kita balik tengah malam. Dia pecah lapu mutu depan, bubuh ke belakang. Tembol 80, bahang dalam lokang. Tak, tambah 102, bahang tiang api. Kerana apa? Lapu buh belakang. Nah, kalau buh depan, barulah selamat perjalanan kita. Wallahu a'lam. Kita ada lebih kurang 30 soalan Sebentar kita berbuka puasa tengah 45 minit daripada sekarang. Hmm. Sini buka buka apa? 7.18 ya. ya? ha, Kita berhenti 7.17 eh? Boleh eh? ha, 7.17 Seminit belum buka ha, Nanti makan apa buka ha. Makan kurma dengan air Lepas tu Bayang maghrib berjumaah Lepas bayang maghrib Makan kurma pula Dah <t> <gulak> Gocoh Makan kurma pula Makan nasi pula Semua orang ada makan nasi Alhamdulillah Baik, soalan yang pertama, apakah hukum jika sudah niat sebulan dalam Ramadan sengaja tidak niat setiap hari sebelum sahur, adakah puasa diterima? Baik. Antara ibadat yang wajib niat ialah puasa. Dan bukan saja wajib berniat, tapi masa berniat itu ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu pada waktu malam. Maknanya kalau dalam sehari semalam kita tak berniat pada malam, kita berniat pada siang, tidak sah. Kerana apa? Kerana Nabi sebut malam yubayyuti siyam qabla al-fajar fala siyamalah. Barang siapa yang tidak berniat pada waktu malam akan puasanya tidak adalah puasa baginya lagi. Makna tak sah. Apa makna malam? Makna lain min ghurubi syamsi ila tulung il Arti malam ialah dari maghrib sampai kepada subuh. Faham? Okey? Ha. Maka kita berniat setiap malam. Inilah pandangan jumhur ulama majoriti. Mazhab Syafi'i, mazhab Hanafi, mazhab Hambali. Majoriti wajib niat setiap malam. Kerana bagi kita majoriti ulama setiap hari satu puasa, satu ibadah yang berasingan. Bila kita berbuka pada maghrib, dikira selesai satu ibadah. Esok puasa pula ibadah yang kedua bila berbuka baru tamat ibadah. Adapun di sisi Imam Malik dan ulama mazhab Maliki kita puasa 30 hari di Ramadan nak di semua dikira satu ibadah saja. 1 2 3 4 5 sampai 30 dikira seibadah saja memada dengan niat pada malam pertama sekali niat patu dia niat sebulan. Faham? Dalam mazhab Syiah jumhur ulama tak boleh niat sebulan. Mesti niat setiap malam Soalan dia Kalau kita dah niat sebulan Ikut pandangan mazhab maliki Dan malam lain kita sengaja tidak berniat Hukumnya tidak sah Di sisi jumhur ulama Sah di sisi mazhab malik ha, Dia begitu okay? ha. Jadi sebaiknya kita keluar daripada perselisihan ulama Dalam bab ibadah al khuruju minal khilafi mustahab kita keluar daripada khilaf ulama itu dia anggap sunat maka kita berniat setiap malam walaupun kita sudah berniat sebulan pada malam pertama pada sisi jumhur ulama barang siapa yang terlupa niat bukan sengaja pada mana-mana malam yang lain maka dimaafkan kerana sudah ada niat sebulan faham ha, tak boleh sengaja tidak berniat Soalan seterusnya. Apakah hukum? Ha. <laughs> mendatangi isteri siang hari di bulan Ramadan dengan cara berbuka minum air dulu. Lepas tu barulah mendatangi isteri. Agar lah tetap kena bayar denda dan puasa dua bulan berturut-turut. Ha, Parok nesang dia ni. <laughs> Biarlah. Lepas tu kita buat soal jawab. Nak? Ha, kita dapat pengetahuan. Betul tak? Ha. Dengar tak ni? Ha, tak apa panah sikit. Kalau mati dah lah kubur tu parok panah. Ha, tak boleh balik dah dunia. Ha, kita panah kejap je. Pasang kipah? Dah tahu kita. Eh tak ada hal, tak ada hal. Siapa nak pasang, pasang tu. Berapa dia padang? Tak padang. Haa. ha? ah, ha, Tak apa jadi suara dengar ha. Baik soalan kedua Dia kata dia ni Dia nak jimak isteri di siang hari Ramadan Dia makan dulu ha. Cedek kat dia ha. Ha. Dia makan dulu Dah batal dah puasa Dia pun jimak isteri dia Faham lagi? Ha, jadi kena kafarah dua bulan berturut-turut tak? Dengar baik-baik. Ulama mazhab Pak berselisih dalam soal ini. Pandangan jumhur ulama iaitu mazhab Hanafi, Maliki dan Hambali Nah sama ada dia makan dulu batal puasa ataupun dia batalkan puasa dengan jima asalkan berlaku persetubuhan ketika siang hari dak nah, bulan Ramadan maka suami batal puasa dan wajib bayar kafarah iaitu syiamu syahrayni mutatabi'aini berpuasa dua bulan berturut-turut. Okey? Ha, itu pandangan jumhur ulama. Adapun mazhab kita Syafi'i ringan. Neh. Ha, yang kata wajib kafarah dua bulan turut-turut puasa dalam mazhab Syafi'i ialah orang yang membatalkan puasanya dengan jimu. Faham? Dia sedang berpuasa lalu dirosakkan puasanya itu dengan persetubuhan. Maka dia saja yang kena dua bulan denda berpuasa berturut-turut. Maknanya dalam mazhab syafi'i, kalau puasanya sudah batal dengan sebab minum air atau sudah batal dengan sebab makan, kemudian baru dia jima' maka dia tidak dikenakan kaparah hanya wajib qadar sehari. Walau bagaimanapun perbuatannya adalah haram dan dosa besar. Itu dalam mazhab Syafi'i. Okey? Ha. <coughs> Jadi ramai kau guna taktik ni. Ha. Ha. Dia ngaji pekoh Syafi'i. Ha. Dia pun buat onar. Lalu, ha. lagi tak? Kau tak ngaji pekoh Syafi'i, tak tahu benda, tak berani. Nah, ha. Dia makan dulu. Tak, nah. dia kabur bini dia awak makan dulu kayu kamar. Ah, ha. Saya minum air dulu, beri bawah. ah Ha. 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 Nah. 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 Isteri tak ada masalah. Isteri mama ada dia makan dulu ke atau dia rosak dengan jima, dia tak kena kafarah. Ke dia hanya wajib qada sehari. Okey? Ha, suami yang parah ni Dua bulan berturut-turut. neh batu hati-hati kalau boleh jangan nikah bulan Syakban, ujung-ujung. Nah, ha, masa godaan dia kuat. Nah, nah nikah bulan Syakban. Ha, bagok lalu. 30 Syakban ngatom natu. Faham lagi. Nah, satu Ramadan dan laki bini dia. Ya. Nah, tu lah hari pagi pula dak bangun. Nah, semalam kuat ngak hura, dak bangun. Pang, ha, dak bangun sahur. Perut lapar. Pang, ha, ha mai wak nitah bibi kurang depan, puak lalu. Dua bulan berturut-turut. Pang, ha, ha, ada muka. Walaupun isteri kita punya pasal. Hmm. Soalan seterusnya. Ha, dia baca hak tulisan besar dulu lah. Ha, pasal gelap. Kalau bayar zakat direct kepada adik-beradik yang susah dari segi hukum dengan Udin Amri sah ke tak? Baik. Dengar baik-baik. Dia kata dia ada nak bayar zakat, dia terus bayar kepada asnaf. Faham tak lagi? Ha. Siapa yang bayar terus kepada asnaf, zakatnya sah. Kerana syarat sah zakat itu diserahkan kepada asnaf cuma nisbah duduk dia di negara mana kalau dia duduk pada negara yang ada ulul amri ada kerajaan islam dan pihak kerajaan sudah menggajetkan atau sudah keluar fatwa wajib diberi kepada amel yang dilantik sahaja maka berdosa dia derhaka kepada pemerintah jika dia tidak beri kepada amel yang dilantik walaupun zakatnya sah kerana ada satu ayat dalam Al-Quran ati Allah wa ati ur rasul wa ulil amri minkum wajib mutaat pada Allah wajib taat kepada rasul dan wajib juga taat kepada kerajaan bila jika arahan daripada pemerintah itu selaras dengan hukum syarak okey jadi kalau sudah ada gazet sudah ada hitam putih sudah ada foto wajib diberi kepada amil yang dilantik oleh pemerintah Maka kita beri juga kepada asnaf daerah Membelakangkan pemerintah Hukumnya zakat itu sah Perbuatan membelakangkan pemerintah itu haram ha, Faham lagi? neh? Ha. Tapi dalam kitab-kitab pekoh Antaranya kitab I'anatul Talibin Nak syarah patu? Patu mu'in tak? neh Ada menyebut Jika tidak diagihkan dengan betul akan zakat tersebut Maka tidak mengapa kita membelakangkan mereka dan kita beri terus kepada asnaf. Contoh, duit itu dicuri, duit itu disamun, duit itu disalahgunakan dan sebagainya. Okey, ha, itu jawapan dia. Kemudian yang kedua nak betulkan balik. Kalau ada adik-beradik, kita susah dan kita senang. Kita abang duduk di wakil buah amubah patah ni, senanglah. Nega boleh RM3,000, RM4,000 sebulan. Nah, sedap makan dalam anak bini. Kita ada adik seorang susah miskin di Bukit Bayung. Contohnya adik kita ni duduk sebatang di sebatang kara Dia perlukan seribu sebulan cukup makan minum dia sebulan Tapi pekerjaan dia tu tak besar gajinya Nah dia dapat tujuh ratuh sahaja Okey bermakna dia tak cukup tiga ratuh Sebab orang makna orang miskin ini Orang yang perlu seribu tapi dia dapat tak sampai seribu Itu orang panggil miskin Maka bila kita ada adik seorang di Bukit Payung yang miskin kita abang duduk merubah patah Senang orang kaya Wajib kita kena beri RM300 sebulan kepada adik Atas nama nafakoh Tidak lagi atas jalan zakat ha. Neh. Ha, tu. Kejap je Nih. Ha. Faham tak kira? Nih. Ha. Bila kita senang Adik kita miskin Pang, wajib kita beri nafkah. Tak beri berdosa tu. Kita senang ni orang senang ni. Jangan main-main. Kita duk ingat nak bakau, anak dengan bini. Rupanya adik-beradik ni we juga ibu ayah. Kita juga ibu bapa kita. Kita orang kaya, ayah kita duduk kalau perang tu, faham? Ha, miskin. Ha, wajib anak kena beri nafkah. Cak takat mana yang ayah kita tak cukup. Sebulan. Nah, ha, lepas tu kalau yang ada duit yang cukup duit tu tengok-tengok ke adik-beradik di keliling. Ada dak susah, kalau susah kena bantu. Wajib. Dan bila kita sudah wajib berikan adik kita bukit payung 300 bulan, pang, kerana dia miskin, tak boleh lagi kita beri zakat orang miskin kepada adik kita. Kerana nak beri zakat mestilah kepada orang yang bukan bawah tanggungan nafkah kita. Ha, jelas lagi. Ha. Tapi kalau nak beri zakat juga kepada anak, tidak boleh atas jalan miskin, atas jalan lain boleh. Atas jalan berhutang boleh atas jalan sabilillah boleh atas asnaf mu'allah boleh atas asnaf musafir boleh atas nama miskin tak boleh kerana bila kita kaya anak kita jatuh miskin kita ayah wajib tanggung pula nafkah ayah kita pula jatuh miskin anak jadi orang kaya ayah wajib pula anak tanggung nafkah ayah tak sah beri zakat miskin kepada ayah faham tak nampak bengong mereka kedah dah tak akan nak jelas dah berasa. Yeah. Ne? Nah. Ha, tapi atas nama berhutang boleh dah. Contoh kita ada anak, kita orang senang, anak kita berhutang. Apa? Rumah dia bahan ribut pun ni, ngadang baru. Faham? Jadi dia pun baik kia tak, habis seribu setengah, ada piti nak bayar ke tukang. Faham? Jadi boleh kita beri seribu setengah pada anak kita yang berhutang untuk keperluan hidup. Tapi berhutang untuk keperluan lah. Contoh hatak, tangga patah, tak ada piti nak beli berah, dinding pecah. Faham? Untuk tu masuk api rumah tu keperluan manusia. Ada pohon joli butang tak leh. Nah. Ha. Anak kita butang beli home theater. Eh tak leh. Itu bukan keperluan hidup. Neng? Ha. Soalan seterusnya. Siti telah menyambung permainan duit kutu yang dimain oleh Ani. Dan disebabkan Ani ada masalah dan tak dapat untuk teruskan permainan kutu. Siti membantu Ani untuk meneruskan pembayaran kutu itu. Perjanjian awal setelah Siti mendapat seluruh duit kutu, Siti akan pulangkan duit yang telah Ani bayar sebelumnya. Namun setelah Siti mendapat seluruh duit kutu tersebut, Siti enggan pulangkan kembali duit Ani dan membuat keputusan tanpa persetujuan Ani dengan memberi sedekah pada pakir miskin menggunakan duit Ani dan Siti memaklumkan yang duit itu halal untuk dia gunakan. Bolehkah bagi pandangan tentang hukum ini? Baik. Siti tipu Ani. Ah, Siti tipu Ani. Hmm. Neh, Ani main kutu bayar 100 bulan Dua kali bayar tak boleh nak meneruskan. Okey, disambung oleh Siti. Faham tak ke? Bila Siti sambung sampai habis dapat 1000. Faham? Lepas tu dah dapat 1000 pulang balik 200 duit Ani kerana Ani bayar dah dua kali 200. Sampai masa Siti tak nak bayar. Faham? Ha, jadi jawapan sudah jelas. Dia sudah dikira berhutang dengan Ani. Dengar baik-baik siapa yang berhutang dengan seseorang dan dia berniat untuk tidak membayarnya, maka sama dengan makan harta haram. Hidup di dunia dia makan harta haram. Ni ramah berlaku. Dak kontraktor berhutang dengan hardware 30 ribu. Lepas kerajaan dah bayar projek 1 juta. Diabaikan hutang itu. Buat tak tahu. Faham? Neh? Betul tak? Banyak berlaku. Siap pergi Mekah. Ha lagi. Siapa yang berniat tak nak bayar hutang orang. Memang dia ada niat dalam hati. Maksud ada niat ni ada litah dalam hati dia, dia eh, tak mau bayar. Bukan saja aku berniat tidak akan membayar hutang bukan niat gitu. Faham? Mana ada dalam hatinya tak mau bayar duit orang. Di dalam dunia dikira makan harta orang secara batin. Maknanya kata ulama ibadat solatnya tidak diterima. Jangan main-main sengaja tak bayar hutang orang. Itu dalam dunia, dalam akhirat Allah kata laki al nabi kata laki Allahu syarika ya malkiyamah dia bertemu dengan Allah pada hari kiamat sebagai seorang pencuri harta benda orang lain. Iyalah lagi Ha, tu hati-hati. banyak -hati. ha, banyaklah ni. Kemudian pula satu lagi dia pandai-pandai bagi -pandai, sedekah duit orang. Tak boleh. Tak usah sedekah, nak tolong negeri hati orang tak usah. Sekah lagi berat, ambil duit orang sedekah. Jadi hilang harta orang. Kalau kita meniaga kedai orang, orang tak suruh, tak wakil, kita pergi niaga jual beli, tak usah. Padahal tidak rugi apa pun tuan kedai. Contoh gini, kita jual bata pasal. Okey, jual bata. Sebelah kedai kita jual lima. Faham tak ke? Orang jual wah lima. Hak jual walima lima pergi mayang. Ataupun ada hak pergi klinik. Anak dia tak apa sehat. Dia tinggal kedai lima dia tu. Faham? Ada orang mari nak beli lima. Tak pernah kita tukang jual. Tak sah. Tak sah. Pasal tidak diwakilkan. Faham? Yang sah jual beli. Taklah tuang lima. Kata kalau ada orang nak beli. Mereka tolong jual. Baru sah. Ha, nampak lagi? Padahal tolong jual. Tak sah dah. nampak? Apa tahu lagi sedekah orang. Tekah orang. Neh. Ha, mana-mana dia tekah orang. Bini curi piti laki sekah, haram dan berdosa. Pahala tak dapat. Nah, ha, walaupun perbuatan itu baik tak boleh. Jangan mana-mana. Banyak berlaku kesnya gini. Dia hutang orang, tuang hak hutang dia tu mati dah. Faham tak kis? Bila mati dah, waris dia ada idak gi harta. Faham? Kawan dia dalam Facebook kata gi sekah surat. <laughs> dia pergi kau suruh ah itu ha, berjadi ah pekerja dah pergi ikut kawanmu dah dia kata kawan dia kabur kek sekejap dah dalu ulama kata jika tuan hutang sudah mati wajib diserahkan hutang itu kepada waris waris dia anak cucu dia munggi atau sejik haram nah itu ha, contoh padahal sedekah haram kenapa tak kena nah ha, jadi jangan pandang pandang fitih orang kita tak mau pulang balik kita nak sedekah nak, Ha. Nak kita nak buat pandai-pandai duit orang tak boleh. Ha. Macam Wak Isang. Bolehkah tolong bagi penjelasan seorang liberal bagi tahu dalam Quran tidak ada tutup aurat. Yang ada tutup kemaluan saja. <laughs> ha, baik. Dia kata seorang yang berpahaman liberal Dia kata dalam Quran tidak ada tutup aurat Okey ha, Tak ada suruh tutup rambut Tutup kepala tak ada Okey Kita nak dengar siapa-siapa boleh ulah Padri pun dia ulah tentang Quran Tak nah. Ha, Pendeta agama Hindu Agama Yahudi pun menceritakan tentang Quran Boleh tak kita dengar daripada mereka Tak boleh Ha, hal Quran kita nak dengar dari siapa? Daripada ahli tafsir. Betul atau tidak? Ha. Okey. Okey, seorang ulama, seorang ulama besar, contoh, dia mempunyai sebuah kereta. Okey. Apabila bateri kereta dia rosak, adakah dia hantar kepada pomen bateri atau disuruh ulama lain yang betulkan? Dia hantar ke bateri kenapa dia tak atur ketuk guru lain ulama dunia suruh bateri bateri kereta dia kerana dia tahu bukan hal ulama ini hal bateri maka dia hantar kedai bateri betul tak rumah ulama paiknya pecah dia panggil Tok guru bateri ke dia panggil tukang paik dia panggil posuh tukang paik padahal posuh lima nak keping Nombor ekor lah kau cek tapi Tok guru tahu dia orang fasik tapi serah ke dia juga kerana dia ada autoriti dia ada kelayakan untuk menguruskan pai pecah. Maka begitulah bila cerita tentang ayat Quran. Faham? Ayat Quran ni bila kita nak tahu hukum dia. Kita dengar ulama' tafsir ke? Atau dengar orang jual skrin? Atau kita dengar orang pasang mozek. Atau yang tukang plastasmin? Atau dengan babak ekspres? Tak. Kita dengar ulama' tafsir. Faham lagi? Barulah kita betul. Faham? Ha, kena... Jadi kalau bini kita nak beranak, kita panggil hospital ataupun TNB. Ha? Hospital. Ha, Pang, panggil mesi, panggil doktor. Betul tak? Ha, tapi kalau raya syok macam tadi padam, nak rosak meta dan sebagainya, kau tak panggil hospital. Kau panggil TNB, cashman. Faham? kerana kita waras. Oleh kerana kita waras, bukan orang gila. Maka dalam hal dalam Quran, ada tak sebut suruh tutup aurat? Kita nak tanya orang liberal ke nak tanya ulama? Ha tu baru kita cerdik. Ha. Sebelum nak kabar ada dak dalam Quran suruh tutup aurat, nak cerita liberal dulu. Liberal ini kafir. Bukan Islam. Okey? Islam lain, liberal satu panga satu satu apa benda ni? Uh, satu pegangan yang bukan daripada agama Islam. Di mana datangnya agas e, ajaran liberal? Faham? Ha, liberal ini kita tengok pengasas. Kalau datang Nabi Muhammad SAW membawa agama Islam. Okey? Ha, jadi liberal siapa yang bawa? Awak. Orang ni liberal. Orang ni liberalism. Ini kepercayaan liberal. Okey, datang dari mana liberal? Pengasas ajaran liberal yang sesat bukan daripada Islam. Pengasahnya nama John Locke, Okey, John Locke hidup pada abad ke-18 Masihi di selatan England, bangsa Inggeris, agama Yahudi. Okey, nama John Locke, Okey, hidup pada 1750-an, hidupnya 1780-an, abad ke-18 Hijrah, bangsa Inggeris, agama Yahudi. Dah silang ke kan, ada? Ha, ha, sudah gang situ. Liberal pengasahnya adalah Yahudi laknatullah. Ya, dan ajaran itu lebih sesat daripada Yahudi lagi. Okey. Jelas di situ. Kemudian ada tak dalam Quran suruh tutup rambut, suruh tutup, tutup. Ada ha, Sebab dia kata orang perempuan tak wajib tutup rambut, tak wajib tutup kepala. Kerana dalam Quran suruh tutup angry bird saja dengan karipap. Faham? Jadi makna kita orang puang, muslimat, indung, mak cik moh, mak ni, mak, nuk, mak lung, wajib pakai sender saja. Tak wajib pakai kain. Mun sabar nak mak kita pakai luar dalang, nak tubik luar jalan ini. Nak tak mak kita pakai luar dalang saja? Malu tak kita? Ha dah. nak ikut liberal? nak ikut orang sesat. Okey, dalam Quran ada ke tak? Ada. Dok mana orang liberal kata tak ada? Kerana tugas mereka itu mendatangkan kesangsian dalam hati umat Islam. Tujuh tugas mereka nak menyesatkan umat Islam. Allah sebut dalam Al-Quran, Ya ayuhan Nabi, kulli azwajika wa, -na wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhi min jalabi bihinna za dika adna ayrufna fala yuzain wa kana Allah ghafurur rahim. Wahai Nabi kata Allah, Ndaklah kau perintahkan kau wajibkan akan isteri-isterimu dan anak-anak perempuanmu dan perempuan-perempuan muslimat seluruh alam ini supaya mereka memakai jilbab-jilbab ke atas kepala mereka tudung sampai ke bawah dada-dada mereka nah, yang ini di atas pakaian dah bawah ada baju dah di atas kepala naklah mereka meletak jalabi faham? jalabi jamak bagi jilbab tudung-tudung yang daripada atas kepala labuh sampai ke bawah dada-dada mereka Nak? nah, nah. Yang demikian itu supaya mereka mudah dikenali terbeza daripada perempuan-perempuan kafir dan hamba-hamba orang dan perempuan-perempuan jahiliah. Dan, nah, dan mereka tidak lagi diganggu setelah mereka memakai pakaian yang labuh yang tidak menampak lagi batang tubuh mereka itu. Jelas lagi. Ada tak dalam Quran? Ha. Nah, itu ayat Quran ke komik Raja Rimba? Nampak? kulli azwajika ya ayuhan nabi wahai nabi kul perintahkanlah li azwajika bagi semua istrimu napa wa banatikah semua putri-putrimu wa nisa almu'minin sekalian perempuan-perempuan yang beriman apa Tuhan suruh yudni na alaihin namin jalabibihinna supaya mereka meletakkan jilbab yang labuh daripada kepala lebih daripada dada-dada mereka itu ah ha. surah cucat arablah tu, tu ada Ha, jadi jelas mereka ini adalah pembohong, pendusta. Al-kazibu yajuru ila Pendusta tempat dia neraka. Iyyakum wal kadziba hati-hati takutlah jaga-jagalah daripada pendustaan lebih-lebih lagi zaman kita ini. Nampak? Ha. penghutang pungutan sumbangan derma untuk masjid Kampung Merbau Patah kita. Kutipan akan digunakan untuk pasang kapek dan di ruangan solat bagi atas kita nak masuk kapek anggaran semua sekali 45000 bukan petang ni 45000 dak nyanyi kabo sumbangan tuan-tuan petang ini kita akan beli kapek untuk penuhkan bagian atas untuk orang sembahyang petugas sila bangun sekarang menggunakan karung macam nak mengundi seperti ini. Dah. Ah, bangun sekarang petugas pelan-pelan kerana kita sudah masuk di hujung Ramadan yang Nabi mereka akan gandakan sumbangan-sumbangan derma. Dah Ha. Ma yang kusumadun min sadaqah tidak ku, akan kurang hartamu kalau kamu sedekah. Okey, kita mati dah, piti kita ada puluh ya, jadi kapek masjid ngebabatah. Faham? Masuk cahaya setiap kali orang buka lapu nak masuk dalam masjid ngebabatah, masuk pula cahaya dalam kubur kita kat sini. Deh. Ha. Kalau tak cahaya mati sekarang. Faham? ah, Bagi yang nak beri sumbangan kepada akaun bank rakyat kepunyaan masjid, nombor akaun 110015154242. Yang nak bayar bil api masjid, akaun TMB 2208 6253 9100. Dah. Pelan-pelan kutip. Lagi dia tak bagi, jangan gerak. Duduk depan muka dia. Biar masuk TikTok. Allah Rabbi. Haa. Jika rambut mak saya yang gugur ada dalam bilik air, adakah bila orang tengok bukan mahram jadi aurat juga? Ha, baik. Jarang orang tanya lagu ni. Rambut mak dia cabut. Jatuh dalam bilik air sorak. Okey, kalau lah ada orang mari mandi yang bukan mahram, contohnya pupu ke mari ke apa kan. Tak, nah, pinjam bilik air dia, Nampak seorang rambut mok dia tu ada tepi tepi dinding itu. Adakah dikira haram melihat aurat? Dengar baik-baik. Kata ulama faqah aurat perempuan sekecil-kecil aurat sampai sebesar-besar badan dikira aurat. Mana sebesar badan nampak punggung, haram aurat. Nampak dada haram aurat. Nampak paha kan benda besar aurat. Sampai yang sekecil-kecil kata ulama sehingga sehelai rambut. Sehelai rambut juga aurat. Maknanya kalau kita panggil lah orang lelaki yang bukan mahram, kita puang. Kita temen je aku nak tunjuk aurat ni. Ha, nak tengok lagi ya. Dia pun buat tu bit sorak, celah tudung dia, faham? Hukumnya berdosa. Okey? Kerana dikira aurat. Tetapi kata ulama ada pun yang rambut yang tercabut di maah pada syarak. Kalau dikira aurat haram melihat nyanya ke dia. Faham? Neh, rambut dia terbang dangi, lekat di kereta orang. Tuan tak buat hari -hari tu. tuan ni pun buang <laughs> tengok hari-hari dosa tuan. Dak. Itu dimaaf ah pada syarak. Cuma nisbah bagi pihak kita yang melihat keluar pada khilaf ulama walaupun rambut sorak kita jumpa tak yalah tengok. Faham? Ha. Kerana memuliakan muslimat. Faham? Soalan seterusnya Apa nasihat kepada kami anak muda yang hidup zaman fitnah dan mencabar ini? Kita sudah duduk pada zaman yang Nabi kata penuh kacau bilau. Nah, neh, ha. kacau bilau. Bubuh nama Allah di stokeng. <laughs> kacau bilau. Kan? Ha. Ha. Tapi ditutup oleh isu perempuan semayang sah tak sama. Abilah orang kecang dah stokeng, orang kecang perempuan dah pulak. Ha. Tak cerdiknya kita. <laughs> nah, padahal kalau sah tak sama, sah tak semayang. Ha? Sah tak? Berdosa tak? Sah tak sama? dia nah dah nak banding dengan isu hina Allah letak kaki nah tapi tutup isu barang ni nah sebenarnya kerana kita sentiasa tidak tidak cerdik batu kita tak boleh masuk NU tak boleh masuk euro ah tak cerdik lagi nah dengar baik-baik nabi sebut dalam satu hadis Ha, tak apa kakinya ada pula Janji ada nasi lepas gerik ha, Nabi sebut apa ni? Saya kunu sanawatun khudda'atun. Akan berlaku ke atas manusia nanti satu zaman yang penuh kacau bilau. Penuh wuhara. Nampak? Ha, Netapukang sekali. Tak? Tunggang langgang sekali zaman itu. Lalu Nabi pun memberi contoh. Macam mana kacau bilau tu? Nabi kata, Yukazabu pihal sadiq wa pihal kazim. Pada zaman itu, Orang yang cakap benar dikatakan tipu dan orang yang berdusta berbohong dikatakan benar. Faham lagi? Orang cakap tu, orang ngajar tu dikatakan penunggang agama. Hak pelawak atas darat kering dak turun-turun minyak kita kata inilah pemimpin teragung. Faham? Ha, betul tu. Akhir zaman. Nah, ha. Wa yukhawwanu fihal amin wa yutamanu fihal khain. Allahu Rabbi. Orang yang amanah pada zaman itu dikatakan pengkhianat. Dan orang yang bapak pengkhianat tidak amanah dia anggap orang yang sangat dipercayai. Ha, jelas lagi. Kita sekarang rupanya sudah berada di zaman itu. Nak? Ha, lepas itu kita tengok sekarang. Nak? yang paling huduh perangai menjadi pemimpin yang paling tinggi. Orang yang paling baik dianggap penunggang agama, penipu dan sebagainya dak orang yang bawa kita dekat dengan al-quran dan akhirat dak dia anggap sebagai orang yang bertujuan jahat. Orang yang bertujuan dunia nak memalingkan kita daripada agama yang benar, dia anggap hero dan pemimpin negara. Baik, nah, hati-hatilah. Jadi kita kena balik kepada benda yang mendekatkan kita dengan Islam. Kita akan jadi faham Islam bila kita ada ilmu. Kita akan ada ilmu bila kita selalu pergi pada majlis yang dihadiri oleh alim ulama. Maka tugas mereka musuh-musuh Allah nak merosakkan anak muda ialah jadikan mereka jahil tentang agama mereka sendiri. Caranya jauhkan anak-anak muda daripada mendekati golongan-golongan Islam dan alim ulama. Terak, caranya dibuat macam-macam permainan, hiburan dan sukan yang boleh menjauhkan mereka daripada rasa asyik dengan majlis-majlis ilmu. Nah, jadi kesimpulannya sentiasalah kita alaikum bi majalisil ulama, selalulah berada pada majlis alim ulama. Ha. Apakah hukum couple dibolehkan dalam Islam? Jawabnya couple apa makna? Couple ni bahasa orang putih, bahasa Melayu berdua-duaan. Hukumnya haram. Tak boleh. Melainkan selepas nikah. Lepas nikah tak ada masalah. Okey? Ha. Ada pun bercinta halal dalam Islam. Yang haram kapul. Cinta ini perasaan yang meruap-ruap setelah kita mengenali seorang perempuan atau lelaki yang kita nak jadikan pasangan hidup. Maka ikumnya harus. Catah kita orang batu buruk, mari tengok orang ubah patuh rupak. Bila kita tengok kita rasa suka, lalu bersetuju, lalu ditunangkanlah. Selepas 10 hari rasa suka datang rasa sayang. Pang. Nampak? Datang rasa sayang dah. Setelah sebulan. Pang. Nak nikah tiga bulan lagi. Dua bulan sebelum nikah, jatuh cinta. Ha. Itu yang dikatakan harus pada syarak. Tapi, hak duduk ladang. Mu duduk sini. Ada pun couple datang bertemu. Berdua-duaan. Nak pergi klinik berdua. Pergi library berdua. gigi pergi patah berdua. Pergi drobih berdua beli pada pasar beli bazar Ramadan berdua pang gi sekayu berdua hukumnya haram kerana tidak ada ikatan nikah soalan seterusnya Apa hukum kita buat majlis sumbangan atau beli hadiah, beri hadiah pada orang-orang susah, kemudian kita ambil gambar, kita hantar kepada Facebook. Hukumnya harus. Bila harus? niat supaya orang lain mengikut perbuatan kita suka bersedekah harus yang haram kita niat supaya orang tengok orang terpukau dan memuji kebaikan soleh kita itu itu dikatakan riak tak boleh faham jadi kena hati-hati bukan tak boleh gambar Bo. faham hati-hati kerana syaitan itu jarum dia haduh nah ha. soalan seterusnya bila balik raya wajib gile isteri suami macam mana ha nampak gile raya Jawabnya kalau kita nak bergilir ke nak buat hak tula ke terpulang. Ada orang suami isteri asyik balik rumah isteri semua dan suaminya suka tak ada masalah. Janji tujuan perkahwinan litas kunu ilaiha duduk berbaik-baik. Bincang sama sendiri. Faham? Mana buat boleh, mana ikut suami semua pun boleh. Jangan kita sakit hati sebelah pihak. Itu cara dia. Okey? Mana yang terbaik? Apakah hukum beri duit raya? Apakah niat kita beri? Al-umuru bi maqasidiha. Tujuan beri mensukakan hati kanak-kanak, maka kita ikut sunnah Nabi kerana Nabi pernah beri coklat bukan zaman kita lah, zaman dulu. Ma, mana ha? benda-benda manisang kepada kanak-kanak. Tujuan supaya kanak-kanak suka. Maka kita beri duit hari raya bukan kerana menikup budaya orang lain, hukumnya harus. Buat duduk atas pelamin bergambar untuk keluarga. Adakah dikira bersanding? Ya, itulah bersanding. Syarat bersanding empat. Pertama, pada hari perkahwinan. Yang kedua, laki-laki dan perempuan. Yang ketiga, di atas tempat yang disediakan khah. Yang keempat, dilihat oleh orang yang datang. Faham? Maka apa hukumnya? Hukumnya harus bersanding. Yang haram ialah kita bersanding kerana ego menunjukkan kehebatan kesombongan diri. Yang kedua, tidak mengetahui peraturan syarak pada berpakaian pengantin perempuan. Faham? Soalan yang terakhir. Boleh kata tak sebut kafir kepada orang kafir. tak boleh dah. Okey. oh, dia ada satu kaedah. Sini faham di sini. Yang jadi kemelut, yang jadi isu ni bukan kita gelar orang kafir tu kafir. Ada dah orang Islam pergi kedai orang kafir, eh kafir, meja. Mana ada gitu. Kafir ni menceritakan hukum. Manusia ni dua. Nisbah akidah. Satu Islam, satu lagi kafir. Semua pegangan agama yang lain daripada Islam namanya kafir. Maka ini kita panggil orang Muslim. Ini orang panggil orang kafir. Bukan kita panggil, hey kafir, mari kejap. Nah, ah, manusia tu. Oh, nata kafir tu. Bukan aku tu. Tak, tapi kafir ni menjelaskan akidahnya kafir ha? tidak ada orang yang boleh melarang teruskan kita menyampaikan ilmu menerangkan ini Islam ini kafir walau bagaimana seluruh mazhab kita berbudaya kita berakhlak kalau di hadapan orang kafir Nabi pun tak panggil hai kafir Nabi panggil ya Abah Hisham apa Nabi sebut nama dia Nabi tak kata ya kafir ha? Ha, jadi kalau di belakang kita menceritakan prinsipat memang kata ini orang-orang yang kafir tidak ada masalah Wallahu alam semoga sedikit sebanyak kita dapat input yang berguna sebagai pengetahuan kita. Mudah-mudahan dipertemukan pada kali yang lain. Allahumma mazhab zamau wa talatil uruku wa sabatal ajru insyaallah. Allah malaka sumna wa ala rizqa aftarna wa bika amanna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala washabi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.